You cannot, you cannot use Nike on top of Adidas. Again and then in the Dao Jam also three. Adidas and Nike cannot be together. Other brand okay. Because Adidas and Nike always fight. I'm here for bring the peace. Ah, good good. Hari ini Power Rangers merah lagi ya? Yes. Ini semua merah. Gedung abang nggak balik. Salam peluk cuma. Binti Matthews. 24 Syahid Iqbal. Nombor 2 Muhammad Farid. Nombor 5 Nalbindas. Nombor 9 Muhammad Khairul. Lagi satu pun korang akan dapat full video juga kan. Still akan dapat full video. Apa? Banyak mana tiket? Banyak lagi. Saya. InsyaAllah dah seminit. RM10. Bila nak buat kemunculan yang lama ni? Last year, final. Alhamdulillah. Amin. Amin. Eh, fighting. Player baru ke? Bukan. Ya. Ah, so apa? Mengharap ke apa? Of course lah, datang nak menang kan. Well, start fight dengan JT yang superstar in team. And then ex-guara kita, Selamat Messi. All the best. It will be tough game. My prediction, hopefully kosong-kosong. All the best. Tu nak tengok. Tu lah, dia kat atas. Apa? Nak sembunyi apa? Tak ada. Ha? Nak security tolong, dia menceroboh. Janganlah. Jangan. Ni, rushing, rushing. Nampak? Ha, itu nampak. Kita bagi hint sikit. Okay. With 8%, 9%, it's impossible to arrive to find. Right? Have a lot of confidence. Play as a team. That's the most important. Enjoy your game. Okay? Yeah, okay. Lip, lip, lip. Lip, lip. Dekat away, mungkin ada macam kita cakap benda lain. Jadi dekat home ni, kita nak score banyak-banyak, cari goal banyak-banyak. Support each other, kena satu hati. Boleh? Boleh! Main untuk family, fans kita yang datang. Besok dia orang kerja. Hari ni dia orang sanggup datang. Kita main 100%. Boleh ya? Boleh! Selamat datang! PM Brazil. Portuguese. Yes, sorry. Speak in Portuguese, Brazil. For the team today. Like wishing. Yes. Respect to the 2%. Espero que a gente jogue nosso melhor. E é isso. Cakap pagi tadi, pilihan di tangan awak. Kalau awak tunjuk the best, awak bagi the best, apa saja outcome kejap lagi awak takkan trust. Awak takkan rasa menyesal sebab kita still ada hari ni, kita still ada next week. So, give your best, buat yang terbaik, menang untuk game hari ni. Yang macam-macam kita ada jersey, kasut, bola.